Jadi kita ada pakar penyelidiknya yang sudah pun berada bersama dengan kita di studio, Dr. Yasmin Haji Muhammad Farouk. Assalamualaikum. Selamat pagi doktor. Ceria doktor? Ya, Ada stres stres? pagi ni. Ada. Ada stres juga? Jalan Stres raya. jalan raya. Oh, Memang orang ceria pun memang ada stres. Setiap pagi mesti ada stres. setiap pagi dia saya rasa setiap orang mesti Mesti mempunyai ada. stres. Setiap orang dia berjalan dekat atas bumi ni mesti penuh dengan stres. Daripada kecil sampai ke dewasa. Itu cabaran kita. Ya, Jadi betul. apa sebenarnya punca utama terjadinya stres pada kita ni? Dalam konteks manusia ya, dia saya rasa yang pentingnya pemakanan kita. Selalunya kita tak makan pagi. Ya. Kita tinggal makan pagi dan kita tak biasa membawa satu buah apple ke dalam beg kita ataupun budak sekolah kita bawa sesuatu di tangan mungkin kata orang tua makan duduk tak boleh makan berjalan. Tapi kadang-kadang bila seseorang tu kadar gulanya rendah, dia perlu sesuatu yang manis atau untuk naikkan pick up dia punya energy waktu pagi. Bila waktu pagi tu kita kurang makanan, maknanya satu hari kita akan kata orang tu spoil the day. Ya. Rosak tu hari kita. Dan selalu orang kita makan malam. Makan malam makan lewat. Lepas tu 2-3 pagi akan bangun daripada tidur. Kerana sebenarnya orang yang makan malam tu akan bangun pagi. Waktu pagi makan perut masih kenyang. Ya. Jadi pucuk pangkalnya toksin yang dia masukkan semalam tu basically tak flush out dari body dia. Jadi it cause kata orang tu stress ni stress ni adalah sesuatu ibaratnya dia kita pegang getah. Cuba bayangkan getah tu kita stress, tarik sampai ke maksimum, at the end dia burst. Ya. Sama juga dengan diri kita. Bila sesuatu melebihi apa yang jadi diri kita akan mengalami stres. Dan apa jenis masalah penyakit ada stresnya. Nak guru seorang guru, seperti saya kata bagi example selalu pagi guru kita bagi anak murid. Guru ni bila ke sekolah tu dia kena siapkan diri dia. Makanan yang betul, minda, rohani dan jasmani. Kena letak semuanya. Kalau dia bawa juga dengan suasana yang tak ceria, dia akan berdepan dengan anak muridnya sama juga yang dia akan tunjukkan. Tak sangka makanan juga memainkan peranan penting Makanan dia akan menyebabkan keradangan anti-inflammation, keradangan. Tiap-tiap penyakit bermula daripada kita punya gastrointestinal, kita punya perut. Jadi bila pagi-pagi tak makan, air pun kadang-kadang kita susah nak minum. Air dan kalang kabut, air pun kita tak grab and then sistem kita day by day, month by month, year by year. That means dia dah penuh dengan sisa-sisa tak dibuang. Jadi ada apa teknik doktor? Sebab sekarang ni kita ni bangun pagi je gesa-gesa masa memang nak pergi ke tempat kerja dah. Jadi mana ada masa untuk makan dan sebagainya? Sebabnya waktu pagi tu kita jangan lupa minum air segelas. One glass of water. Take a lime, lemon, buat limau, kita slice, kita perah dalam lime tu. Jadi kita punya esophagus kita ni yang kita buat gut kita ni kita minum dulu sebelum kita mulakan hari kita. Jadi yang limau hijau tu ke apa? Limau kuning boleh, limau hijau boleh, limau kasturi pun boleh. Bukan yang besar kuning tu lah. Kalau yang kuning boleh kita slice lah. Bukan orange lah, it's citrus lemon. Jadi kita perah, kita minum tiap pagi. Maknanya itu yang pertama kali kita buat. Seperti mana kata orang tu kalau kita semayang pagi subuh orang Islam, kita juga minum air dulu kan sebelum kita ada sebabnya tu. Jadi maknanya pagi-pagi pun kita punya sistem seperti oksigen kita akan melancarkan dalam badan kita. Sebab malam-malam hari pokok-pokok tu dia keluarkan carbon dioxide. Jadi boleh katakan malam tu cembarannya sangat luar biasa pada waktu malam. Itu kata Dr. Yasmin. Dan sekarang ni kita nak dengar apa pula pendapat orang ramai mengenai tajuk kita ni, stres di tempat kerja. Apa kata mereka? Overload of work lah. Then sometimes managing time is the main issue lah. The pressure yang tak tahan sangat tu kan. Maybe sometimes workload lebih, tiba-tiba je bos bagi kerja banyak, terpaksa lah terima je. Kadang-kadang mood tak baik lah masa tu. Workload yang banyak kan, macam kerja, bos yang mood dia swing. Stress dalam kerja ni mesti ada punya. Mustahil lah kalau diorang tak stress lah. Stress is common in my line of work lah. Disebabkan ada tekanan jiwa dia, menyebabkan berlaku sesuatu yang tak digini lah. Maybe dia ada masalah mental.
at the same time stress kat tempat kerja kan. Dia tak ada cara lain, mungkin bagi dia putus akal agaknya. Tapi kalau tenaga negatif dan positif berbincang, bercakap, menyelesaikan masalah tu, saya rasa lebih bagus. Nak harapi tekanan tu selalu kena relaxkan diri lah. Tak nak fikir banyak sangat kot saya cakap ya. Then insyaAllah boleh kot. Kalau saya stres, saya prefer jangan sampai pakai cakap tengok movie. Banyak cara actually. Macam rasa tak boleh handle sangat, I try to cari punca dia dulu lah. Bersukan lah untuk elakkan stres ni semua. The best dia kena bergaul dengan orang yang baik lah. Kita semua mengalami masalah stres ni, banyak berbincang dan bercakap sama satu sama lain. Pada siapa-siapa yang menghadapi masalah atau stres di tempat kerja tu, pergi cari jalan penyelesaian. Cuba selesaikan masalah tu sebaik-baik yang mungkin. Cuba elakkan daripada melepaskan geram tu pada family dan anak-anak mereka tak bersalah. Ingat pada agama Tuhan dan semua, insyaAllah. So boleh avoid perkara-perkara ni semua. Itu dia pendapat orang ramai yang mengenai stres di tempat kerja. Macam-macam pendapat dan macam-macam dalam penyelesaiannya untuk mengurangkan stres tu. Daripada anda semua, kami alu-alukan anda jika anda ada pengalaman ataupun ada sebarang soalan berkaitan dengan stres di tempat kerja ni, telefon kami 0322828578 atau 0322828579. Ataupun melalui Facebook kita ya, kalau malu nak menelpon kita. Sekarang ni doktor masih bersama dengan kita. Ya, Dr. Yasmin, kalau kita ikutkan daripada apa yang pendapat rakan-rakan kita tadi kan, ada yang mengatakan soal bebanan kerja itu dan dilampiaskan mungkin kepada mereka yang tak bersalah, pada anak-anak ataupun anak murid itu sendiri. Sedangkan contohnya sebagai pendidik, mungkin mereka sepatutnya sudah ada satu kata tanggungjawab yang cukup besar. Tapi adakah ini ada kaitan juga dengan masalah psikologi, mental dan sebagainya? Menjadi seorang pendidik ni susah ya. Seperti seorang ibu mendidik anak-anaknya pun susah ya. Dia upbringing kata dia. Cara kita kata tu membesar. Sebagai seorang guru tu, bukan saja seorang guru, bila kita ada masalah tu, kita harus bercakap dengan seseorang ya. Walaupun bukan tentu orang di rumah, kawan-kawan ataupun adik-adik kita, ataupun kita belajar menulis. Bila kita ada problem, kita write down the problem. Kita from there kita keluarkan. Ada seseorang tu dia tak boleh keluarkan perasaan dia. Lepas tu all this activity dia peram, jadi bila ke sekolah tu dia lepaskan dengan anak-anak murid. Tapi sebagai seorang pengkaji seperti saya dah nampak macam-macam Makna saya still insist that makanan yang penting pasal badan kita ni dalam tu seperti kita punya sel dengan tisu ni, dia bergerak seperti pantas seperti apa yang kita fikir hormon kita. Jadi dia control everything actually. Jadi kalau kita kalau seorang suami balik rumah tengok isteri masam muka, nak buat air pun tak buat. Kerana apa? Isterinya sebenarnya sakit. Tak boleh angkat diri dia untuk buat air. Tapi suami dia rasa isteri tak menjaga dia. Bergaduh. Lepas tu lama-lama suami cari lain. Percepangkannya soal rumah tangga, soal apa masalahnya bermula daripada yang punya diri tu sakit. Tapi tak boleh bercakap. Orang muda lagi sebagai orang muda, dia darah pun darah muda. Darah muda maknanya cepat naik marah. Sebab apatah lagi seorang pendidik Kalau sekiranya seorang pendidik tu tak boleh menjalankan tugas sebagai seorang pendidik, saya rasa baik dia berhenti saja. Sebab memang tanggungjawabnya sangat berat. Sebagai student, mereka banyak masalah sebenarnya pergi sekolah. Sebab tu dia spend time dengan guru lebih daripada maknya Jadi kadang-kadang murid tu pendiam. Sebenarnya pendiam tu dia banyak simpan dari rumah nak anak murid yang tak ada mak bapak ataupun tak ada mak mereka nampak orang lain ada kasih sayang. Kadang-kadang sesuatu yang anak murid tu buat memang salah, tapi dia buat untuk mengambil perhatian sebenarnya. Dia nak kata orang tahu apa dia buat. Dia ambil barang orang, dia ambil pensel, dia ambil ruler. Cuma guru tu kena bijak lah. Sebab anak-anak kecil ni, kata orang tu, kita perlu mengajar dia benda ni salah, benda ni betul. Kadang-kadang memang penat memang penat. Kita penat nak menjaga anak kita, nak beritahu kadang-kadang sampai beribu kali. Tapi itu ada tugas seorang pendidik. Dia kena banyak bersabar. Kalau dengan anak kita tak tahan, bagaimana kita nak mendidik, menahan sabar dengan puluhan anak murid sesuatu, dia ambil sesuatu, dia ada sebab. Ada sebab. Mungkin dia nak sesuatu tapi tak boleh beli, mungkin dia lapar, mungkin ada sebab, ataupun dia nak minta perhatian. Tapi seorang pendidik tu kenalah banyak sabar. Nak bagi satu kata orang punishment ataupun hukuman, kenalah tengok keadaan. Sebab budak-budak tu dia ingat hari ni, dia lupa besok. Itulah budak kecil. Kalau tidak, dia tak ada juvenal dia ada juvenal punya court dekat around the world. Maknanya kalau mereka baru umur, walaupun mereka membunuh orang kadang-kadang, mereka still tak bersalah. Sebab mereka belum lagi, kata orang tu, pemikiran mereka belum lagi, kata orang tu,
dari segi kata orang tu waras lah sebagai seorang kanak-kanak. Okey, doktor. Mungkin ada sesuatu yang kita patut pelajari dari orang dulu-dulu ni. Sebab orang dulu-dulu ni mana ada benda-benda ni, tapi tengok mengapakah yang berlakunya sekarang ni. Stres kat tempat kerja je, macam-macam berlangsung. Bunuh haiwan, ni dan ni. Dia nak lepaskan geram kan? Lepaskan geram kan? Saya rasa sekarang ni kita dah zaman high tech tau. Dan kata orang tu semua negative impact in our body, no? We need to charge out. Maknanya kita banyak berjalan atas tanah. Sekarang hari hijau kan? Banyak kasut, buka kasut kita, buka selipar kita, jalan atas tanah. Kita kena charge negative charge on the ground. Sebab sekarang dengan handphone, dengan laptop, dengan all those Walkman, whatever, no, I think all this impact memang ada kesan pada kita punya sistem dalam badan. Bila kita immune system kita rendah, kita punya sel memang haywire. Kita nak fikir pun kadang-kadang tak waras. Pemikiran kita pun tak kata orang tu tak fokus. Apatah lagi dulu lain. Dulu suasananya bersih, makanannya kira kata orang tu safe. Sekarang ni budak-budak kecil banyak makan gula. And then sometimes dia mother got no time, dia letakkan dengan babysitter. Babysitter bagi nasi saja. Nasi saja tu adalah karbohidrat. Maknanya gula. Jadi diorang hyperactive. Jadi tak tahu kadang-kadang budak-budak ni kita tengok background dia macam mana, cara dia kata orang tu pemakanan dia, how dia punya background. We have to know that because that one also masuk dengan sebab-sebab kenapa stres dia berlaku. Dan kalau dia tadi Dr. Yasmin ada menyebutkan yang mengatakan setiap pada kita ni memang ada stres. Dan pastinya tahap stres itu berbeza sebab DNA kita lain. Jadi bagaimana untuk kita mengenal pasti yang stres yang kita alami itu adalah stres yang membahayakan bukan diri kita tapi juga kepada orang di sekeliling kita. Sebab kalau kita sendiri akan tahu sama ada kita ni sikit-sikit akan meletup. Sikit-sikit orang akan bercakap tak rasional, kita akan kata orang tu akan kata marah. Kita akan rasa bila kita ni stress factor ni naik atas badan kita akan rasa macam darah kita naik ke kepala kita. Dan juga selalu berlaku pada mereka yang mengalami darah tinggi. Darah tinggi darah tinggi maknanya banyak kalau makan pisang, potasium. Jadi kalau waktu pagi kalau mereka ni ada masalah darah suka gemuruh, darah tinggi, makan satu pisang pagi. Pisang dia rich in potassium, dia bantu menurunkan kita punya darah tinggi. Jadi at least kalau kita punya darah tinggi nak naik pekat, dia akan turun. Jadi kurangkan makanan gula juga. Gula juga bagi you punya sistem hyperactive. Jadi all this kalau kita nak rasa kita nak marah, kita akan tahu akan tahu. Jadi kita kata orang tu kalau orang Islam kita beristighfar, kita minum air kan, ataupun kita keluar daripada tempat yang kita pasal marah tu. Kita bangun, kita keluar. Kita kata rationally kita kena fikir yang ini salah. Kadang-kadang keinginan kita tu melepasi apa yang kita nak sebenarnya. Jadi kita dalam stres. Okey, doktor mungkin ada boleh kongsikan bersama dengan kita dengan cara anda menangani stres. Cara yang baik, teknik. Kalau saya menangani stres, saya cepat ambil segelas ais. Menyejukkan dia. Ya, itu cara saya. Minum. Saya ambil 2-3 ketul, saya gigit. Gigit? Ya, itu saya amalkan daripada sekolah dulu Bila memang ais tak bagus, tapi itu cara saya. Memang dah immune bila saya mengalami stres, saya akan gigit 2-3 ais dan juga saya akan reda. Maknanya apa? Maknanya badan kita dalam inflammation, kita radang. Bila radang, kita cepat-cepat buat sesuatu untuk menurunkan stres kita. Macam-macam orang, macam-macam cara. Saya tahu cara anda juga. Mungkin anda boleh kongsikan bersama kita cara anda melepaskan stres. Baik, terima kasih kepada Dr. Yasmin Haji Muhammad Farouk selaku pakar penyelidik dalam berkongsi mengenai stres di tempat kerja. Jadi semoga dengan apa yang diberikan, panduan yang diberikan oleh Dr. Yasmin tadi sedikit sebanyak dapat mengurangkan juga mengawal kadar ataupun tahap stres yang kita alami. Pendek kata, makan pagi kena makan. Makan macam raja. Makan macam raja. Tengah hari makan anak raja. Makan malam macam orang miskin. Jangan bagi keluar. Baik, terima kasih Dr. Yasmin. Terima kasih. Mungkin anda boleh mencubakannya dan cuba tengok sama ada stres anda kurang ke tak. Makanan tak sangka tapi kita kalau di Kuala Lumpur ni stres sebab jalan jam, kesesakan lalu lintas dan sebagainya, tak apa kalau lampu hujan kan. Jadi untuk
untuk mengetahui apakah keadaan ramalan cuaca, kerana cuaca kita kena tahu penting untuk kita membuat perancangan. Okey, kita akan dapatkan ramalan keadaan cuaca untuk hari ini juga tempoh 24 jam seterusnya dari Jabatan Meteorologi Malaysia.